them. Kita nak mencari metro station. Metro station dia ni baik hati ya. Jumpa kat ujung jalan nanti. Jalan metro station. Dia baik hati ya, dia hantar sampai sini. Ya. Okay, thank you. Oh, sanggup dia hantar. Apa dia? Ada ke sana pula. Dia mesti dua hala. Tak. Ni kita jalan ni. Oh. Kita jalan nak betul apa pun tak betul. Tempat duduk ni. Siapa tu baju ni? Itu ni baju tak sama ada tu. Siapa? Saya tanyalah. Dah ada tu, dah ada. Baju tu. Okay, jom.